Kontingen Negeri Johor muncul juara keseluruhan kejohanan terbuka silat IPT Pendekar Seabad kali ke-11 2019 yang berakhir semalam. Kejohanan Pendekar Seabad yang menyaksikan hampir 500 pesilat berkampung di Akademi Pengajian Melayu Universiti Malaya dengan lebih 10 kategori dipertandingkan. Kejohanan turut disertai beberapa IPT tempatan antaranya Universiti Pertahanan Nasional UPNM dan UNIKL serta Universiti dari Indonesia. UPNM yang menyertai kejohanan ini buat kali pertama menyandang tempat kedua. Sementara bagi kategori dini kanak-kanak, skuad Fatani Masjid Sentul Muncul Johan diikuti Naga Putra dan Jebat Fighter. So kali ini kita punya sasaran untuk mengumpul 500 orang pesilat dah tercapai dan kita telah berjaya juga menjemput penyertaan, menarik penyertaan daripada luar negara, itu daripada Indonesia lah. Dalam pada itu, Yang di-Pertua PSSGM Kuala Lumpur dan Wilayah Persekutuan Rizal Hussein menyifatkan kejohanan ini amat berjaya dan mencapai objektif kejohanan. Kami dapat memupuk semangat perpaduan antara setiap peserta dan juga dapat mengasah soft skill pelajar universiti itu sendiri dalam menganjurkan program. Majlis perasmian penutup Pendekar Seabad disempurnakan oleh Pengarah Jabatan Kebudayaan, Pelancongan dan Sukan DBKL Nazam Harun.